Salam sejahtera pelajar-pelajar. Hari ini kita akan lihat pemerintahan dan hari ini kita akan buat pengkelasan. Kita dapat lihat dalam dunia moden ini ada pelbagai jenis pemerintahan. Jadi kita akan lihat serta mengkelaskan pemerintahan-pemerintahan dari dua kumpulan. Pertama kita akan gunakan tafsiran-tafsiran yang dibuat oleh pemikir-pemikir dalam zaman uh, abad 19 dan sebelumnya. Dan satu lagi, pengelasan kita akan buat adalah pengelasan modern ya yang saya panggil sebagai pengelasan modern. Jadi kita mula dengan pengelasan tradisional atau pengelasan yang lama. Dalam bahagian ini kita akan beri tumpuan kepada penjenisan pemerintahan cara tradisional. Pengelasan pemerintahan bahagian pertama kita akan lihat sumbangan-sumbangan pemikir-pemikir politik dalam menjelaskan serta mengelaskan pemerintahan. Pada amnya, ada lima pengkelasan atau lima corak pengkelasan pemerintahan. Hari ini kita akan lihat pemerintahan Hari ini kita akan lihat pengelasan pemerintahan yang digunakan oleh pemikir-pemikir dan juga dikenali sebagai pengkelasan pemerintahan secara tradisional. Kita mula dengan pengkelasan Aristotle. Aristotle anda semua tahu merupakan pemikir Yunani yang terkenal. Beliau banyak menulis tentang uh, corak pemerintahan yang berkesan. Beliau juga telah membuat pengkelasan tentang pemerintahan dan yang menjadikan dia membuat penyelidikan adalah isu kenapa negara mengalami kemunduran. Dan untuk mendapat jawapan kepada persoalan ini, beliau telah minta pelajar-pelajar dia dan dia sendiri telah buat penyelidikan terhadap 15 perlembagaan yang terdapat di negara-negara sekitar Athens. Jadi selepas diselidik, beliau telah buat satu Pengklasan karyanya banyak beliau telah tulis dalam pelbagai bidang pengkajian sains lah biologi dan sebagainya tapi dari segi politik beliau di, beliau dikenali sebagai tokoh dari segi menyatakan apakah fungsi negara peranan negara corak pemerintahan dan sebagainya dan idea-idea politik boleh dikesan dalam dua karyanya satu daripada ethics dan satu lagi daripada buku politics. Beliau telah tinjau kenapa berlaku kemunduran di negara-negara sekitar Athens termasuk negeri Athens ya. Dan beliau berpendapat punca kemunduran adalah kerana orang sama ada rakyat dan pemerintah tidak pedulikan peraturan dan undang-undang. Terutamanya undang-undang asas negara. Berdasarkan berdasarkan pengklasan beliau, beliau telah dapati ada dua prinsip pengklasan digunakan oleh Aristotle. Satu dari segi jumlah orang yang memegang jawatan. Dan kenapa negara mundur. ada dua isu ya yang dibentangkan oleh Aristotle dari segi membuat pengklasan. Satu adalah dari segi jumlah orang yang memegang jawatan dan bagaimana pemerintahan itu menjadi mundur ya. Jadi beliau ambil prinsip pertama jumlah orang yang memegang jawatan. Jadi kalau satu orang menjadi pemerintah biasanya sistem raja. Jadi sistem itu dipanggil sebagai sistem monarki. Kalau beberapa orang memegang pemerintahan itu dianggap sebagai aristokrasi. Di bahasa Melayu dia diterjemahkan sebagai bangsawan. Tapi dalam bahasa Greek aristokrasi berarti pemerintahan yang diuruskan oleh kumpulan yang bijak dan juga pemerintahan yang diuruskan oleh ramai orang itu dinamakan sebagai polity bukan demokrasi ya polity tapi pada pada hari pa, tapi pada hari ini ia diartikan sebagai demokrasi demokrasi adalah satu pemerintahan yang kecil yang diuruskan oleh ramai orang alright baik kalau sifat pertama dari segi jumlah orang yang pegang. Nah, macam mana negara yang dipegang oleh pemerintah boleh jadi buruk. Jadi dia membuat perbandingan ada negara yang diperintah oleh seorang kalau dia ambil kira kebajikan rakyat menguruskan pemerintahan demi kepentingan rakyat pemerintahan itu adalah dianggap sebagai yang baik jadi dia dipanggil sebagai yang diuruskan oleh satu orang pemerintahan yang baik dianggap sebagai monarki. Tapi kalau pemerintahan itu tidak pedulikan undang-undang, tidak pedulikan kebajikan rakyat, pemerintah mengutamakan dirinya, pemerintahan itu menjadi pemerintahan yang dinamakan tirani. Kalau beberapa orang memegang jawatan dan kalau pemerintah yang kumpulan ini ambil kira kebajikan rakyat, menghormati undang-undang semula jadi undang-undang negara dan peraturan-peraturan negara dan melakukan pemerintahan demi kebajikan rakyat, itu dianggap sebagai pemerintahan yang baik dan ia dinamakan sebagai aristokrasi. Tapi kalau aristokrasi ini, kumpulan ini ambil kira ambil kira kebajikan diri mereka, tidak perlulikan undang-undang, mengutamakan kumpulan mereka sahaja, jadi itu menjadi pemerintahan yang tidak baik dan dipanggil sebagai oligarki. Dan kumpulan pemerintahan yang diuruskan oleh ramai orang dipanggil sebagai politik. Kalau dia ambil kira kebajikan tiap-tiap rakyat yang ada, dia dipanggil sebagai politik, juga dipanggil sebagai demokrasi. Tapi kalau dia tidak ambil kira kebajikan rakyat itu sendiri, sentiasa dalam kucar-kacir dia dipanggil sebagai pemerintahan demokrasi. Ya, tapi sebenarnya istilah yang digunakan oleh Aristotle adalah demokrasi satu pemerintahan yang diuruskan oleh rakyat. Biasa tanpa ambil kira kebajikan rakyat Hari ini maksud demokrasi adalah lain Tapi masa Aristotle menggunakan istilah demokrasi itu berlain ya. Jadi saya menggunakan istilah mobokrasi Berarti satu pemerintahan yang diuruskan oleh Orang yang tidak pedulikan kebajikan Tidak pedulikan undang-undang Tidak pedulikan uh, Kesejahteraan dan sebagainya. Mereka huru-hara saja ya, macam-macam dia uruskan pemerintahan. Jadi pemerintahan macam ini dianggap sebagai demokrasi sesuatu pemerintahan yang tidak baik. Selepas Aristotle, malah Aristotle punya pengaruh begitu kuat sekali ya. Kita dapati karya Aristotle dari Greek bila Empire Greek, Athens, Sparta dan sebagainya sudah sudah mundur karya Aristotle yang telah diterjemahkan dalam bahasa Rom, bahasa Latin, ya, bahasa Rom, uh, telah disebar secara luas dan memang idea-idea Aristotle digunakan untuk uh, menyokong corak pemerintahan yang diuruskan oleh uh, Empire Rom. Dan selepas Rom mundur, kita dapati karyanya juga turut hilang. Tapi nasib baik bagi mereka, bagi kita, nasib baik bagi kita, karyanya pernah diterjemahkan dalam bahasa Arab dan disimpan di dalam perpustakaan di beberapa tempat ilmu yang terkemuka di Timur Tengah. Dan bila berlaku Perang Salib, karyanya telah dijumpa semula dan diterjemahkan semula ke bahasa Eropah, bahasa Latin, bahasa Eropah yang lain. Dan pengaruh Aristotle itu Dari segi pengkelasan Dari segi mengatakan corak pemerintahan Sifat-sifat pemerintahan dan sebagainya Telah berturusan Malah ada penulis-penulis seperti St. Augustine Yang menyokong pengkelasan Aristotle Jadi tidak ada masalah tentang Pengkelasan yang dilakukan oleh Aristotle Yang telah digunakan begitu lamanya Apa yang berlaku adalah Zaman Pencerahan ilmu, di mana ada pemikir-pemikir yang telah mula memikir tentang hak rakyat, kuasa rakyat dan juga kuasa mutlak yang dipegang oleh sistem raja. Salah seorang yang telah perhatikan keadaan ini adalah Charles Louis Secondet de Montesque. De Montesque ini adalah nama keluarga dia. Keluarga dia masih ada di Perancis dan mereka pada hari ini mengeruskan atau me, uh, apa, mem, me, uh, menanam uh, menanam anggur dan menghasilkan wine. Ya. Jadi keluarga dia masih ada dan anda boleh jumpa wine daripada keluarga Montes ini. Montes lebih terkenal sebagai orang yang mencadangkan doktrin pengasingan kuasa. Dia telah menulis satu buku, The Spirit of Law, ini adalah terjemahan dalam bahasa Inggeris, uh, tapi buku dia, Spirit of Law, yang telah ditulis pada 1748. Montes, kerana dia merupakan seorang peguam, dia telah lihat dari segi siapa yang memegang kuasa dan bagaimana kuasa digunakan untuk untuk menguruskan pemerintahan beliau telah menulis buku The de, Spirit di de Low dan buku ini diterbitkan pada tahun 1748 dan memang buku ini menjadi satu buku yang kontroversial terutamanya kerana raja dan penyokong raja begitu memarahi Montes dengan mengatakan tafsirannya tak betul ya dia tidak uh buat perbandingan dengan baiknya Montes telah lihat keadaan di negeri Perancis di mana raja berkuasa mutlak di mana raja disokong kuat oleh golongan tuan tanah pembesar-pembesar kerabat dan sebagainya dan juga oleh badan agama raja berkuasa mutlak berbanding dengan Britain kalau saudara-saudara saudara saudari masih ingat saya masih ingat apa yang saya telah katakan tentang Glorious Revolution di mana ada persaingan di antara raja dengan parlimen. Kita dapati raja mutlak telah ditamatkan di England dan raja telah tertaluk kepada perlembagaan. Jadi Montes telah bandingkan keadaan di negeri Perancis di mana ada sistem raja mutlak berbanding dengan sistem raja berperlembagaan di Britain. Beliau telah mencadangkan pengkelasan, tiga jenis pengkelasan. Satu dia panggil pemerintahan republik yang diuruskan oleh rakyat sendiri. Corak pemerintahan monarki yang diuruskan oleh raja dan corak pemerintahan despotik yang diuruskan oleh pemerintah yang berkuasa mutlak, pemerintah yang tidak ambil kira, tidak patuhi undang-undang. Dia sendiri buat undang-undang, dia laksana undang-undang dan dia juga menjadi hakim kepada undang-undang yang dia laksanakan itu. Itu dipanggil sebagai corak pemerintahan despotik. Montes tertarik dengan sistem pemerintahan British. Beliau nampak segala peraturan dibuat oleh Parlimen. Raja tunduk kepada apa sahaja undang-undang yang dibuat oleh Parlimen. Beliau mengatakan Britain lebih, ter, lebih berketertiban kerana berlaku sistem pengasingan kuasa iaitu kuasa diasing-asingkan di antara kuasa diasing-asingkan di mana eksekutif atau pemerintah satu orang dewan perundangan badan yang lain dan badan kehakiman badan yang lain jadi ada tiga badan yang menguruskan tugasan pemerintahan montes juga mengatakan mana-mana negara pun boleh wujud pelbagai corak pemerintahan terpulang kepada cita rasa dan kehendak rakyat. Tapi apa juga pemerintahan, dia mesti mematuhi undang-undang dan juga mengutamakan kebajikan rakyat. Jadi beliau berpendapat rakyat diutamakan. Pemerintah hanya sebagai orang yang memegang amanah. Idea-idea yang dimajukan oleh Montes di mana beliau mengatakan kuasa atau kedaulatan itu datang daripada rakyat, pemerintah hanya memegang amanah bagi pihak rakyat dan sebagainya. Memang mengilhamkan golongan liberal di Eropah dan khususnya pencipta perlembagaan Amerika Syarikat. Banyak yang dikatakan oleh Montes telah dijadikan asas kepada perlembagaan Amerika Syarikat. Idea Montes juga menjadi asas kepada sistem pemerintahan Republik di mana rakyat dianggap sebagai mempunyai kedaulatan dan sebagai orang yang terlibat secara langsung dalam urusan pemerintahan. Beliau juga mengklaskan corak pemerintahan monarki. Corak pemerintahan monarki bagi dia adalah pemerintahan yang diuruskan oleh seorang raja dan beliaulah yang menetapkan undang-undang negara dan juga beliau uruskan pemerintahan negara. Corak pemerintahan yang ketiga yang diklasikan oleh Montesquieu adalah pemerintahan yang diuruskan oleh orang yang mempunyai kuasa mutlak dan kuasanya tidak terbatas. Dan dia memerintah ikut suka hatinya. Jadi bukan saja dia tak ada orang yang halang dia, sekat dia, tapi dia juga berkuasa mutlak dan pemerintahan ini diuruskan ikut kehendak dan ikut citarasa raja berkenaan. Pemerintah berkenaan jadi kita lihat Montes bukan saja dari segi mengatakan apakah tanggungjawab seorang pemerintah. Dia juga membuat pengkelasan kepada tiga corak pemerintahan monarki, despotik dan republik. Montes juga telah mengesan ada tiga corak atau tiga kuasa pemerintahan kuasa melaksanakan kuasa pemerintahan yang dipegang oleh badan eksekutif, kuasa membuat undang-undang dan kuasa kehakiman. Dalam pemerintahan tradisional, pemerintahan despotik dan pemerintahan monarki, ketiga-tiga kuasa ini dipegang oleh seorang. Now, Sor sure, sure Montes adalah supaya tiga-tiga kuasa ini diasing-asingkan dan dipegang oleh orang yang berasingan. Maksudnya, pemerintahan mempunyai tiga kuasa, kuasa melaksanakan undang-undang, orang asing, kuasa membuat undang-undang ini diuruskan oleh orang yang asing dan kuasa menghakim itu dipegang oleh orang yang lain. Jadi tiga lembaga atau tiga badan diwujudkan dan tiga badan ini mempunyai masing-masing mempunyai bidang kuasanya, masing-masing mempunyai tanggungjawabnya. Sur Montesquieu adalah supaya kalau ini dapat diamalkan jadi rakyat akan mempunyai kuasa kesejahteraan rakyat akan terjamin dan rakyat yang berkuasa, rakyat yang betul-betul uh, berfungsi sebagai pemerintah. Idea yang dimajukan oleh Montes kemudian diperelokkan oleh pengasas-pengasas perlembagaan Amerika Syarikat dan mereka telah masukkan ini, idea Montes ini dalam perlembagaan mereka. Sebentar selalu kita akan lihat macam mana amalan di Amerika Syarikat. Kita dapati ada tiga badan. Badan pemerintah ataupun badan eksekutif. Nama dia Presiden. Presiden mempunyai pembantu dia. Terutamanya yang dipanggil sebagai setiausaha. Dan tiap-tiap jabatan di Malaysia kita panggil kementerian. Di Amerika Syarikat mereka panggil uh, di Malaysia kita panggil dia menteri pertahanan, menteri keselamatan dan sebagainya. Di Amerika Syarikat mereka memanggil bukan menteri tapi setiausaha. Jadi Perdana Menteri uh, presiden mempunyai maaf saya. Presiden yang ketuai kerajaan dan beliau dibantu oleh beberapa setiausaha dan tiap-tiap jabatan dipegang oleh satu setiausaha. Kemudian kita ada badan yang kedua, Dewan Perundangan. Dewan Perundangan ada dua dewannya. Dewan Perwakilan berdasarkan jumlah penduduk. Jadi negara dibagi kepada lebih kurang 400 lebih, 430, uh, saya kira 435 uh, kawasan pilihan raya. Serupa macam Malaysia, kawasan pilihan raya kita. Dan kawasan pilihan raya ini berdasarkan jumlah penduduk. Jadi 435 orang ini dipilih oleh rakyat untuk menjadi anggota Dewan Perwakilan. Ada satu lagi Dewan. Dewan nama dia Dewan Kongres. Uh, maaf saya dipanggil sebagai Dewan Senat. Amerika Syarikat ada 50 negeri kerana Amerika Syarikat itu satu negara persekutuan ada 50 negeri. Jadi tiap-tiap satu negeri mempunyai dua senator. Jadi 50 negeri, 100 senator. Jadi ada dua dewan, dewan perwakilan, House of Representatives, dan dewan senat, 100 orang mewakili negara, negeri-negeri di Amerika Syarikat. Mereka adalah badan yang membuat undang-undang. Secara kumpulan mereka dipanggil sebagai Kongres, dan Kongres membuat undang-undang. Ada badan yang ketiga. Nama dia Badan Kehakiman. Badan Kehakiman dia fungsi sebagai hakim terutamanya menyiasat kes-kes yang dihadapkan kepada dia. Kes jenayah, kes sivil, macam-macam kes dihadapkan kepada dia, hak negeri dengan hak persekutuan. Semua kes-kes macam ini di hadapkan ke, ke badan Hakimah dan mereka akan beri keputusan Sekarang kita lihat macam mana tadi saya telah terangkan macam mana ada tiga rantingnya di Amerika Syarikat tiga ranting pemerintahan sekarang kita lihat pengasingan kita sudah lihat sekarang kita lihat pengawasan sebentar tadi saya telah terangkan ada tiga ranting pemerintahan Amerika Syarikat Presiden yang menjalankan tugasan melaksanakan undang-undang Dewan Kongres, Dewan Perundangan Yang ada dua dewan Dewan House of Representatives dengan Dewan Senate Mereka berfungsi meluluskan undang-undang Dan badan yang ketiga yang berfungsi sebagai badan kehakiman Kita lihat sekarang Macam mana kuasa diimbangtarakan di antara tiga badan-badan yang saya maksudkan tadi. Pertama, jika Dewan Perundangan buat sesuatu undang-undang, undang-undang itu tidak sah sehingga diluluskan dalam dua-dua Dewan. Jadi Dewan Bawah, Dewan House of Representatives mesti luluskan undang-undang itu kemudian hantar ke Senat. Undang-undang itu boleh bermula dengan House of Representative kalau sudah diluluskan oleh House of Representative dia pergi ke Senate Senate pun luluskan kemudian hantar kepada presiden untuk ditandatangan dia kadang-kadang Senate juga boleh buat undang-undang selepas undang-undang itu dibuat dia dihantar ke presiden untuk ditandatangan katakan presiden tak setuju dengan undang-undang yang dihantar untuk uh, yang dihantar kepada dia untuk ditandatangan ada dua kemungkinan. Presiden boleh veto undang-undang berkenaan. Dia dia boleh kata saya tak setuju. Undang-undang ini saya tak terima. Jadi bila undang-undang itu diveto kan, undang-undang itu boleh dibawa balik kepada dewan dan dibincang semula dan terima, dan diubah mengikut kehendak presidennya. Sebab biasanya presiden tak akan walaupun dia tolak satu, satu rang undang-undang yang -undang dimasuk yang dihantar kepada dia, dia juga akan mengatakan apakah sebab dia menolaknya. Kalau dia tak sebutkan, mungkin ada ahli-ahli Dewan Senat maupun ahli dari Dewan Perwakilan yang akan diberitahu kenapa Presiden telah tolak satu-satu rang undang-undang. Biasanya akan berlaku satu kompromi Pengubahsuaian dan Presiden akan luluskan undang-undang ataupun akta uh, rang undang-undang itu bila sampai ke dia kali kedua. Uh, biasanya banyak Presiden kalau dia tak setuju dengan undang-undang, dia akan simpan, simpan, simpan sampai Dewan Perundangan bercuti. Ya? Uh, ada dua cara Presiden boleh mengawal atau menolak satu-satu undang. Undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Perundangan adalah dengan sama ada gunakan kuasa wito nya ataupun sengaja lambatkan kelulusan undang-undang itu. Jadi kalau undang-undang itu dilambatkan, itu tidak dapat dikuasakan dan secara automatik dia akan uh, tidak dapat dilaksanakan. Ini cara Presiden mengawasi Dewan Perundangan. Presiden mengawasi apakah uh, Presiden mengawasi proses perundangan sebagai tindak balas, tindak balas. Presiden berhak mencalonkan setiausaha setiausaha serta pegawai-pegawai tinggi untuk mengetuai jawatan-jawatan. Bila seorang presiden baru masuk, dia akan ada pasukan dia dan dia akan kata sekian-sekian orang saya syorkan supaya dilantik sebagai Menteri Pertahanan, Menteri ataupun setiausaha Pertahanan, setiausaha dalam negeri, setiausaha per, per, perdagangan dan sebagainya. Walaupun Presiden kata dia nak sekian-sekian orang, tapi orang-orang yang dicalonkan olehnya akan disiasat oleh Dewan Perundangan. Dewan Perundangan ada jawatan kuasa dia dan dia akan lihat latar belakang calon-calon tertentu yang disuruhkan oleh Presiden dan kalau dia sesuai sahaja akan di luluskan kalau katakan dia terlibat dalam penipuan atau mempunyai syarikat-syarikat yang besar dan sebagainya orang macam itu tidak akan disurkan tidak akan diluluskan sebagai bakal setiausaha dan sebagainya jadi dengan itu Presiden juga mesti berkompromi dengan ahli Dewan Perundangan dan Dewan Perundangan juga mesti berkompromi dengan Presiden. Lagi satu cara presiden mempunyai kuasa adalah dari segi wang peruntukan. Jadi ahli-ahli kongres sama ada ahli Dewan Perundangan maupun uh, ahli Dewan Perwakilan maupun ahli Senat mereka memerlukan wang untuk membangunkan kawasan-kawasan mereka untuk dirikan kilang dan sebagainya. Jadi mereka juga memerlukan bantuan daripada presiden. Jadi presiden uh, kalau katakan kita ada uh, presiden tak uh, tak suka satu-satu Ali Kongres sama ada Dewan Perwakilan ataupun Dewan Senat dia tak akan beri wang. Jadi ini juga merupakan satu proses satu tindakan untuk mengawal Dewan Perundangan dan macam saya kata tadi Dewan Perundangan juga eh, kalau Presiden tidak luluskan undang-undang yang dihendakkan dan sebagainya mereka juga akan membantah cara yang lain, terutamanya dengan tidak memberi sokongan kepada dasar-dasar presiden. Ini sedang berlaku di Amerika Syarikat di mana ada keadaan kebuntuan di mana Kongres telah Kongres hendak sekumpulan undang-undang diluluskan, presiden tak setuju dengan undang-undang ini. Jadi terdapat keadaan kebuntuan. Satu lagi cara presiden uh, mengawal uh, ataupun dikena kawal oleh Dewan Perundangan adalah atau di, disekat oleh Dewan Perundangan adalah apabila Presiden mencalonkan hakim-hakim ya tiap-tiap kali uh, satu hakim bersara terutamanya hakim Mahkamah Persekutuan bersara mesti ganti dengan orang yang baru. Jadi kalau Dewan Perundangan tak setuju dengan calonnya mereka juga tidak akan lulus dan Presiden punya tangan pun tak kuat seperti yang dia ingini. Sekarang kita lihat badan kehakiman. Badan kehakiman merupakan badan yang berkecuali. Apa juga undang-undang yang diluluskan, dia mesti secocok ataupun seiring dengan syarat-syarat asas perlembagaan. Kalau undang-undang itu menjejas hak asasi rakyat ataupun bias terhadap satu-satu kumpulan dan sebagainya, undang-undang itu akan dikemukakan kepada dewan perundangan dan uh, kepada badan kehakiman dan badan kehakiman akan beri keputusan undang-undang itu tidak sah dan dengan itu undang-undang tidak akan dilaksanakan dan akan diambil kira semula akan dipertimbangkan semula ataupun di di dibuang di saja dan diperkenalkan undang-undang baru Presiden juga diawasi oleh badan kehakiman terutamanya kes Bill Clinton, Bill Bill Clinton ya kita tahu uh, Bill Bill, Bill uh, President Bill Clinton telah mengadakan hubungan sulit dengan pembantunya Monica uh, dan uh, ini telah dianggap sebagai satu-satu yang kurang kurang baiklah ya dan satu penyiasatan telah dilakukan oleh Kongres dan badan Ketua Badan Kehakiman pada ketika itu telah menjadi pengurusi penyiasatan ini dan saya kira ada tolak ansur dan akhirnya uh, Bill Clinton telah dibebaskan dari tuduhan uh, melakukan uh, kegiatan yang tidak secocok dengan jawatan yang dipegang dan sebagainya. Satu lagi presiden Presiden Nixon telah dipecat dari nyaris-nyaris uh, nyari, uh, uh, satu lagi siasatan yang dilakukan adalah uh, dengan uh, ke atas Presiden Nixon ya, Beliau didapati terlibat Dalam kegiatan Mengintip Parti Demokrat Dia dapati salah Tapi Presiden Nixon sendiri telah meletak jawatan Dan Walaupun badan siasat Penyiasatan ini telah dapati dia Salah Tapi Presiden sendiri telah letak jawatan Dalam kes Bill Clinton Ada kompromi Di mana mereka telah lepaskan Bill Clinton daripada tuduhan terlibat dalam kegiatan yang tak cocok dengan jawatan yang dipegangnya. Dalam case Nixon didapati salah dan Nixon sendiri telah letak jawatan. Inilah cara badan kehakiman mengawasi presiden. Jadi ini beberapa keterangan yang saya bagi ini menunjukkan amalan pengasingan kuasa seperti yang disyorkan oleh Montes diamalkan di negeri Amerika Syarikat. Tapi sebenarnya apa yang disyorkan oleh Montes telah diwaswaikan bagi keadaan Amerika Syarikat memandang Amerika Syarikat merupakan satu negara persekutuan. Ya? Kita di Malaysia mengamalkan sistem pemerintahan ala British. Ya? Kita memandukan apa yang amalan apa yang diamalkan di Britain. Di Britain juga ada tiga ranting. Ranting perundangan, ranting eksekutif dan ranting kehakiman. Dan di tengah-tengah tiga-tiga uh, bulatan ini atau tiga-tiga bulatan bertindik. Ya. Nanti saya akan tunjuk macam mana dia bertindik. Dan di tengah-tengah ada kuasa di mana ranting perundangan diawasi oleh badan kehakiman dan ranting eksekutif juga diawasi oleh ranting perundangan dan ranting kehakiman. Amalan sistem British di mana kita dapati badan eksekutif juga menjadi badan perundangan. Macam mana? Orang yang memegang jawatan dewan perundangan Perdana Menteri kita sekarang dia juga wakil atau ahli parlimen pekan. Dan menteri-menteri yang ada dalam kabinet juga masing-masing adalah Wakil rakyat ataupun wakil paling uh, uh, ahli parlimen kawasan-kawasan tertentu kebanyakan mereka lah satu dua adalah senator ya tapi kebanyakan mereka adalah wakil rakyat ataupun ahli dewan parlimen mereka juga memegang jawatan sebagai eksekutif perdana menteri menteri pertahanan menteri dalam negeri dan sebagainya ya jadi mereka memegang dua jawatan sebagai ahli Dewan Perundangan dan sebagai ahli badan eksekutif. Jadi orang yang sama menganggotai, menganggotai dua lembaga pemerintahan. Amerika Syarikat, orang asing-asing ya. Ah, Dewan Perundangan, Eksekutif dan Hakim adalah tiga badan yang berasingan. Tapi di Malaysia dan juga di Britain, kita dapati Dewan Perundangan, ahli, ahli badan eksekutif juga merangkap ahli dewan perundangan. Jadi ada pindahan kuasa di sini. Dan badan kehakiman adalah badan yang berkecuali tapi perlantikan ahli badan kehakiman terpulang kepada badan eksekutif. Biasanya badan eksekutif yang syorkan satu-satu calon dan kesesuaian calon ini akan ditetapkan oleh jawatan kuasa badan kehakiman. Tapi dari segi mencalonkan mengesyorkan ini semua dilakukan oleh badan eksekutif dan pengesahan dilakukan oleh badan kehakiman katakan seorang hakim telah salah gunakan kuasa dia atau tidak melakukan tanggungjawabnya dengan betul maka dia akan diharapkan ke dia akan harapkan ke satu badan siasatan dewan parlimen dan kalau didapati kurang baik tindakannya memang melanggar peraturan dia akan dipecat seperti yang telah berlaku di di Malaysia juga di mana uh, Saleh Abbas ya Tun Saleh Abbas telah dipecat daripada jawatannya sebagai ketua hakim di Sri Lanka pun ya uh, Sri Lanka kita dapati ketua hakim telah dipecat daripada jawatannya uh, Sri uh, Naiki nama dia dan dia telah dipecat daripada jawatannya kerana didapati tidak uh, ikut peraturan tidak ikut etika barang kehakiman. Pengklasan seterusnya adalah pengklasan yang dimajukan oleh Rousseau. Rousseau telah menyokong sistem demokrasi langsung. Beliau juga berpendapat ada kemungkinan pelbagai corak pemerintahan wujud terutamanya dalam negara-negara Eropah yang ada pada ada pada, pada ketika itu, beliau berpendapat ada pelbagai corak pemerintahan akan wujud ya dapat wujudkan. Rousseau telah mengklasikan sistem pemerintahan kepada tiga bentuk sistem autokrasi ataupun sistem pemerintahan yang diuruskan oleh orang-orang sedepan-dek orang satu yang dia panggil sebagai sistem pemerintahan semula jadi dan satu sistem yang dipilih dan satu sistem yang berdasarkan keturunan jadi corak pemerintahan yang disuruhkan olehnya adalah corak pemerintahan di mana ada gulungan secara semula jadi muncul sebagai pemerintah jadi pemerintahan ini secara semula jadi wujud yang kedua, pemerintahan atau pemerintah yang dipilih oleh rakyat dan yang ketiga adalah pemilih pemerintahan yang diuruskan oleh orang-orang kerana keturunannya jadi di samping mengatakan corak pemerintahan aristokrasi ada tiga jenis. Satu dari semula jadi, satu yang dipilih, satu berdasarkan keturunan. Rousseau juga telah dapat mengatakan, telah Rousseau juga telah mengemukakan pengkelasan tiga pengkelasan. Pertama adalah corak pemerintahan yang diuruskan oleh seorang. Nama dia adalah sistem monarki corak pemerintahan yang diuruskan oleh sekumpulan orang yang dinamakan sebagai aristokrasi dan corak pemerintahan yang diuruskan oleh rakyat biasa yang dipanggil sebagai demokrasi dan sure uh, sure ruso adalah corak pemerintahan demokrasi langsung di mana rakyat sendiri memegang kuasa rusuh lebih yakin kepada corak pemerintahan yang diuruskan oleh sekumpulan cerdik pandai. Cerdik pandai ini pula dipilih oleh rakyat dan mereka diyakini, diberi amanah untuk memerintah negara. Jadi, beliau yakin kepada sekumpulan orang yang diberi amanah oleh rakyat, yang dipilih oleh rakyat untuk menerajui pemerintahan. Jadi, sekian saja kita telah tinjau beberapa pengkelasan yang dilakukan oleh pemikir-pemikir yang terkemuka seperti Aristotle, seperti Rousseau, seperti Montes dan dalam kuliah yang lain kita akan lihat pengkelasan modern.